Barulah kita ada quality. Kalau tak ada pembaruan, tak ada quality. What do you want a new finding? Apa benchmark yang kita capai the new finding dalam organisasi itu? Itu sangat penting. Kita bukan nak cerita kata same old style, kata orang putih. Bukan. Kita ada perubahan. Setiap benda yang ada perubahan, ada anjakan dalam hidup kita pun. Kalau kita ada anjakan, kita akan capai satu benda yang baru. Saya pernah hidup dengan macam tuan-tuan juga, dengan kelulusan SPM, bekerja jadi pelatih pembantu luar, setahun dengan hanya allowance RM1, lepas tu confirm dengan gaji RM210. Tapi kita hendakkan anjakan, kita berusaha dan akhirnya saya capai apa yang saya capai sekarang. Dan kalau saya buat sejarah hidup saya, dari hanya bergaji RM100, bila saya left the company, is more than 20k per month. Bukan saya nak bangga dari itulah sebenarnya semua orang patut ada. Barulah you ada anjakan ke depan. Kalau kita rasa kita tak bagus ini, kita buat skill worker. Semua orang ada kelebihan. Tukang sapu cat tu pun ada kelebihannya. Kita sapu cat bersepah, dia sapu cat cantik aja. So, sebab itu kita bayar dengan baik. Seorang penyapu cat tu, satu rumah, kadang kita upah sampai RM5,000 pun. Karena skill yang dia ada. So, jangan setiap orang Tuhan jadikan semua ada kelebihan masing-masing. Jangan rasa rendah diri. Ya, human are the same. Manusia adalah sama. Jangan rasa rendah diri. Sebab itu Tuhan jadikan manusia itu sama aja. Tak ada manusia yang lebih daripada yang lain, kecuali para nabi, itu lain. Ya. Sebab aliran komitmen kita bagaimana? Apa komitmen kita? Sis penilaian dan mengawal kita macam mana? Bila kita bekerja, kita kena kawal diri kita sendiri. Selain dalam organisasi. Ya. Dan progress task, goal setting matlamat kita macam mana? Apabila kita ada matlamat, kita akan berjaya. Sebab itu, setiap orang kena tanam matlamat. Oh, hari ini saya masuk, bagi yang muda-muda, saya masuk jabatan penjara. Di akhir saya bersara saya, bukan apa yang saya masuk. Tapi kalau kita tak ada matlamat, sampai pencen pun kita macam itu juga, apa nilainya yang ada dalam diri kita? Tak ada nilai. Same old style, kata orang. Static. Ya? Dan kita kena ada matlamat. Begitu juga dalam organisasi. Dalam kita melaksanakan organisasi itu mesti ada matlamat. Sebab setiap organisasi, dia ada visi dan misi. Apa kehendak matlamat yang nak dicapai dalam organisasi itu? Ini sangat penting. Dan pembelajaran. Sebab itu tuan-tuan dihantar berkursus, dihantar apa semua untuk mempertingkatkan pengetahuan. Supaya dia dapat melaksanakan apa yang dia pergi kursus. Tapi banyak orang pergi kursus, inilah cara, oh Langkawi best, boleh shopping. Itu dia ingat dulu. Lepas tu tuan, bagilah peluang kami shopping. Lepas tu malam-malam, dia tak cukup tidur. Sebab dia banyak bual kosong. Lepas tu pagi besok bila dalam kelas kursus, semua orang mengorok. Atau tidak fokus. So bila balik, apa yang awak dapat kursus, kita blur. Sebenarnya bila kita dihantar berkursus, bila kita balik, kita boleh adaptkan atau kita boleh apply kepada organisasi tempat kita bekerja. Ini sebenarnya. Saya dulu kalau hantar kaki tangan saya bekerja, balik dia kena buat presentation kepada semua orang lain. Barulah dia capai kepada satu tahap yang baik. Mana dia mampu sekurang-kurangnya dia rasa hebat. Dia duduk di depan macam saya ni lah, bagi presentation kepada rakan-rakan yang lain. Hebat kan? Tapi kalau kita bagi kursus tak tahu nak pergi lah, alamak. Nak macam mana nak deliver? Lama-lama orang belakang ketawa. Tak hormat kita kat kita. Sebab kita tak tahu. Kita pergi saja. Balik dengan tangan kosong. Komunikasi. 6 sigma 5 di dalam kita mencapai itu, komunikasi kita kena baik. Dan kepentingan pelanggan. Apa kepentingan pelanggan nak kita capaikan? Siapa pelanggan kita? Dan siapa tuan-tuan? Pelanggan tuan-tuan selain daripada penghuni dalam ni adalah masyarakat sekeliling. Itu juga pelanggan tuan-tuan. So kita kena tunjukkan organisasi kita capai apa yang boleh dihormati oleh orang sekeliling kita.
barulah organisasi ada quality. So, ini biasa ISO. Kemudian apa dia peranan dalam melaksanakan dalam perkhidmatan awam. Kita kena faham. Ini siapa yang saya terangkan. Dan hayati ini, the best way to predict the future is to create it. Kata Peter Drucker. Kita yang membina. Kita kena bina sendiri. Tak ada orang lain yang boleh ubah nasib kita. Tuhan tidak akan mengubah nasib seseorang itu kecuali orang itu sendiri. Dalam ayat Quran pun ada. Saya rasa dia dibiu. Sebab itu orang putih ni pandai. Dia ambil dalam Al-Quran, kita hanya pandai baca saja tapi kita tak tahu mana. Kita tak menghayati makna Al-Quran. Sedangkan Al-Quran itu banyak benda yang boleh mengajar kita. Untuk dalam apa bidang pun. What has made the enemy? They thought the enemy is us. Maknanya kita dah jumpa musuh tapi sebenarnya musuh adalah kita. Sebab apa? Alah malas aku nak buat lah. Dan musuh tu. Sebelum ataupun tak boleh. Bila dah belum buat lagi, kita dah kata tak boleh. Kita siang-siang dah kata no. So, memang tak boleh betul lah. Ini dalam sikap kita. Sebab itu, Perdana Menteri dia kata, personality menjulang. Towering personality. Kita mesti ada sikap yang sangat tinggi. Perangai yang sangat tinggi. Atau cita-cita yang tinggi. Dan segalanya tinggi supaya kita menjadi manusia yang berguna. Atau pejabat awam yang sentiasa ada kekuatan spiritual, kekuatan dalaman atau kekuatan luaran kita. Supaya kita capai ini. Karena dalam proses kita menjulang, kita mesti ada perkara-perkara ini. Jangan jadi penumpang, kita mestilah menyumbang. Bukan pembuat masalah, tapi menyelesai masalah. Tapi kalau kita membuat masalah dalam organisasi itu tak ada kerja lain. Nak selesaikan masalah kita aja. Tak ada masa dia nak membuat sesuatu yang baru. Jadi tuan-tuan dan puan, sebab itu kita semua adalah human capital. Sebab itu dalam Islam dia kata, tuntutlah ilmu sampai ke liang lahat. Untuk bina kita menjadi human capital atau modal insan yang sangat tinggi. Kita kena ada ini. Tuan-tuan semua adalah modal insan. Lagi banyak pengetahuan yang kita ada, lagi banyak modal yang kita ada. Sebab itu kita kena kenal diri kita sendiri. Tahap mana pencapaian kita. Karena dalam kita pandai sebut cemerlang, gemilang, terbilang, kita nyanyi dalam choir. Tapi kita tak faham apa dia yang dikatakan cemerlang dalam diri kita. Dalam jabatan kerajaan dia kata pegawai itu cemerlang. Tapi cemerlang yang bagaimana? Apakah dia benar-benar cemerlang atau tidak? Dan yang menentukan kita cemerlang adalah diri kita sendiri. Jadi tuan-tuan, apabila kita cemerlang, kita menjadi gemilang. Dan akhirnya kita menjadi terbilang apabila kita menjadi bahan kajian orang lain. Apabila kita sudah sampai, nanti besok setiap orang menjadi contoh. Tengok, pegawai sekian-sekian, dia telah mencapai ini. Cuba kita tiru cara dia. Mungkin kita akan capai mana? Kita sudah menjadi bahan kajian orang lain. Barulah kita menjadi orang yang terbilang. Apabila kita lakukan sesuatu, kita kena bagi tahu orang, kita lakukan. Sebab itu dalam Islam dia kata, kalau kita berkahwin pun, kita kena bagi tahu orang bahawa kita berkahwin. Sekurang-kurangnya kita bagi tahu kepada masyarakat sekeliling bahawa kita telah berkahwin. Islam mengajar kita begitu sebenarnya. Kita kena peka itu. Karena masa lalu adalah kenangan. Masa sekarang adalah penggunaan. Dan masa hadapan adalah kita yang merancangnya. Sebab itu, jangan terpengaruh dengan sanjungan. Ya, kita kena menghargai orang lain. Ya, dan pejabat awam yang bertanggungjawab mestilah amanah kepada diri sendiri, dalaman dan luaran. Ya, dan
Ini yang ada dalam